perjalanan spiritual bertemu dengan Habib Muhammad bin Ahmad Al-Attas. Mengenal Habib Muhammad bin Ahmad Al-Attas, beliau adalah pribadi yang memiliki akhlak yang mulia. Ketemu dengan Habib Muhammad bin Ahmad Al-Attas, seolah-olah kita melihat langsung bagaimana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Habib Muhammad, beliau dilahirkan di Gampong Pucuk Alu 2, Aceh Timur, pada malam Senin 18 Rabiul Awal 1361 Hijriah, tepatnya tanggal 3 Mei 1942 Masehi. Beliau wafat pada hari Senin tanggal 18 Januari 2021 Masehi di Simpang Ulim, Aceh Timur. Beliau dimakamkan di Komplek Masjid Ba'lawi, Simpang Ulim, Aceh Timur. Keluarga beliau, ayah Habib Ahmad bin Husain Al-Attas, ibu beliau Syarifah Asyura binti Hasan Al-Qab. Beliau Habib Muhammad memiliki 5 saudara yang wafat sewaktu kecil. Istri beliau Habib Muhammad menikah dengan Syarifah Maryam binti Ahmad Al-Qab yang dikaruniai seorang putri yang dinikahi oleh Habib Muhsin bin Zaid Al-Attas. Pendidikan beliau, semasa hidupnya beliau pernah belajar ilmu agama ke Hadramaut Yaman, juga Singapura. Di Singapura beliau belajar dengan Syekh Khatib dan para habib lainnya. Juga guru-guru beliau ada di Nusantara. Di antaranya adalah Habib Ali bin Husain Al-Attas, Habib Ali Al-Habsi Kuitang, Habib Anis Solo. Dan beliau pernah menetap di Mekah Al-Mukarramah 13 sampai dengan 15 tahun. Selama tinggal di Makkahul Mukarramah, beliau tidak tertinggal sholat 5 waktu di Masjidil Haram dan telah menunaikan ibadah haji sebanyak 29 kali. Dakwah dan sunnah. Beliau termasuk penggagas berdirinya Masjid Ba'lawi yang cuman ada 5 di dunia ini. Dari masjid aslinya di Hadramaut Yaman, dan beliau mendirikan yang kelima Masjid Ba'lawi di Simpang Ulim, Aceh Timur dengan upaya sendiri. Di rumah beliau setiap harinya selalu ramai dengan majelis ta'lim wa ta'lum, pembacaan sholawat sultan, ratib al-hadad dan al-atos, serta beliau selalu menjamu tamu yang datang ke rumah beliau. Imamah dan sorban dan siwak tidak pernah lepas dari keseharian beliau. Beliau selalu mengantongi siwak walaupun gigi beliau telah habis dimakan usia. Beliau sangat kukuh dalam memegang sunnah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Meskipun di masa sakit beliau, tetapi sunnah itu terus berpancar dari hati dan tingkah laku beliau dalam keseharian. Sifat dermawan dan mahabbah melekat erat di diri beliau. Habib Muhammad bin Ahmad Al-Attas. Silaturahmi dan menerima sanad sholawat sultan. Pada akhir Desember 2021, kami dan Sohib bertemu dengan beliau di rumah beliau Simpang Ulim, Aceh Timur. Setelah ikut dalam majelis rotib dan sholawat yang dilaksanakan setiap ba'da subuh, maka kami pun dijamu dengan makan pagi, sarapan pagi bersama beliau, dan dilanjutkan setelah ba'da juhur kami menerima sanad amalan sholawat sultan, ratib al-hadad, ratib al-atos. Dengan izin Allah, biiznillah, dengan izin Allah, Allah telah dudukkan beliau juga ikut hadir dan makan bersama kami. Bagi kami itulah makan siang terindah dengan Habib Muhammad bin Ahmad Al-Attas. Ternyata makan siang itu adalah makan siang yang pertama sekali dengan beliau dan yang terakhir sekali juga dengan beliau. Kami duduk di majelis dalam satu hidangan dengan beliau. Minum dari gelas beliau, persis dari apa yang beliau minum.
Beliau meminumnya hanya beberapa teguk, kemudian beliau membagikan air minum itu untuk juga kami minum langsung dari tempat minum beliau. Betapa besar nikmat yang Allah bagi kepada kami. Betapa besar dan lapangnya dada kami ini seperti mendapatkan kebahagiaan yang tidak terhingga dan begitu banyaknya. Semoga kelak Allah kumpulkan kami bersama beliau di akhirat. Walau kami bukan murid daripada beliau, kami hanya satu hari saja menjadi murid beliau dalam pertemuan yang sekejap untuk pertama kalinya dan untuk yang terakhir kalinya. Tetapi kesan adab dan tingkah laku beliau telah terletak ke dalam sanubari kami dan menjawab setiap kerinduan kami kepada datuk beliau baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhlak dan adab-adab beliau, Habib Muhammad adalah pribadi yang berakhlak mulia, seperti butiran permata di akhir zaman, seperti isyarat yang kuat menyelimuti batinnya. Setelah peresmian Masjid Ba'lawi Simpang Ulim, tepatnya tanggal 17 Januari 2021, yang mana sejogyanya yang meresmikan Masjid Ba'lawi adalah Habib Rizik Syihab. Tetapi karena sesuatu dan lain hal, Habib Rizik Syihab tidak dapat meresmikan Masjid Ba'lawi. Maka beliau telah meresmikan masjid yang beliau bangun dengan upaya sendiri, tepatnya pada tanggal 17 Januari 2021. Sepertinya Sang Habib begitu paham dan telah mengetahui bahwa itu adalah jalan terakhir beliau. Tepatnya satu hari sesudahnya Sang Habib dijemput oleh Allah dan beliau meninggal dunia pada hari Senin tanggal 5 Jumadil Akhir 1442 Hijriah atau 18 Januari 2021 pukul 12.20 WIB di rumah beliau di Aceh Timur dini hari. Sepertinya beliau telah mengetahui akan pertemuan beliau dengan Allah Ta'ala. Satu hari setelah peresmian masjid, maka beliau pun pulang menghadap Sang Pencipta. Wahai Habib, pertemuan kami hanya sekejap, sekali dalam hidup kami, pertama dan terakhir. Wahai Habib, akhlak dan adabmu membekas di hati kami, walau kami hanya murid dalam sehari. Wahai Habib, sandaranmu begitu indah. Engkau bertahta di singgasana Masjid Ba'lawi. Doamu kerinduan buat kami. Caramu adalah teladan yang tak henti. Selamat jalan Habib. Engkau berdiam dalam dekapan kakek moyangmu, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terima kasih sudah menonton video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu sudah support channel ini.